Llega a la pi, llega a la pi, llega a la pi. Sí. Lo mané. Tú. Nice. Wow. Tak payah buat terkejut lah. Tahu dah. Apa? Kedai. Kedai semua tu tutup. Wow. Kita cuba panjat atas pokok. Apa? Eh, ada lagi mangkuk kat sini. Wow. Cuba. Wow, box him, box him. Nice. Kau boleh besar betul-betul. Itu apa habis? Gone. Oh, betul tidur dulu. Ha? Fazrul, go Fazrul! Makan! Dua jam kau main. Bapak lama. Oh, sakit. Sumail! Dah berimpish! Sumail! Sumail! Wow! Pak Cem, Pak Cem. Banyak. Go! Nice. Wow. Kira kau kena pergi lah. Apa? Oh, nice. Cubaan apa itu? Ha ha. Allah. Dah sampai lho. Siapa? Pontar anjing buat vision lah kat sini. Sin. Ah! Tribali, tribali. Oi, mati terus ya. Ai, aku kena makan dah hanat. Wow. Allah. Sini ha dia. Oi, landing wei. Oi! Allah. Okey. Okey tak bocem. Pang dia ini. Oh. Ini dia anjing pun boleh. Anjing go. Mampus. Go. Oh, bye. Kecil. Dah mengalah nak hidup dia. Ini defend matrix tu. Cacar dia. 50% tau. Kena benda orang lain lah.
Wow. Wow. Misi mengejar dia. Okay. Kau belah sana. Dekat, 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 dekat. Allahu Akbar! Tiga! Go! Ayah. Nah, gimana tu? Jadi ganti. Tak dapat apa nak bling. Kena sana. Apa? Kau typing apa? Aku main Tinker pun typing apa je. Ah, sakitnya. Oh, gila babi weh. Oh. Ini dah sakit. Ah! Bisa game ini. Ah! Rasain lo. Snowball, snowball, snowball. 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 Sabar, aku leash lo. Keluar saja, keluar saja. Kamu itu anjing. Aduh, sakit, sakit. Okay, okay. Ah, sakitnya. Ah. Not yet, bro. Hui, sikit ke bodoh nak. Apa ni? Go, jangan tak go. Go, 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 go. Oh, nice, nice. Lagi, lagi, lagi. Tinggi dia bang. Ah. Makan aku, makan aku, makan aku. Aduh, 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 aduh. Nak makan. Ah. Ah, ah, ah. Wait, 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 wait. Nice one, nice one. Ah. Pok jam, pok jam. Ha, ye. Oh, Jun, Jun, Jun. Allahu Akbar. Go, anjing, anjing. Tak, dah tak sempat, bro. No. No. Oh. No. Tak sempat weh. Kenapa ya? Refresh sikit. Tak, aku ada ni. Aku ngau ni. Ah, DD woi. Botol, botol, botol. Sabar je, sabar je, sabar je. Aku ada botol, aku ada botol, aku ada botol. Dah, wait, wait, wait. Nice. Okay, okay, jom, jom, jom. Ah, Pash, kau main kat atas. Main kat atas seorang. Pancing, pancing, pancing. Kau main kat atas. Okay, okay, ready, ready, ready. Masuk, masuk, masuk dalam. Masuk dalam, ha, go, go, go. Okay. Woi. Wow, wow. Woi, sakit dah. Lawan, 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 lawan. Nice. Ah. Ah. Ah.